Hai, Assalamualaikum gang. Okay, berjumpa lagi untuk video kali ini. So, kali ini saya nak kongsikan cara pengasingan warna design spot color atau solid color. Okay, ni memang basic. Okay, so screen printer mesti menguasai step ni untuk cara pengasingan warna. Okay, design yang saya dah pilih. Okay, design ni A3 size yang saya dah buat. So first thing yang kita kena buat, kita pergi ke file, new, international paper, A3 size, resolution kita pilih 300 dpi dot per inch, color mode RGB. ok, so kita akan drag design ni ke canvas. ok, rasterize. Lepas tu kita akan create new layer untuk letak warna baju. ok, design ni kita kena print baju warna gelap seperti hitam, sebab design ni ada warna putih. ok, kita create new layer dan namakan baju. ok, background kita pilih hitam, bucket tu kita akan select terus pergi ke warna hitam. ok, lepas tu kita pergi ke design. ok, first thing yang kita kena buat sebelum asing warna, kita kena pastikan berapa warna yang ada pada design ni. ok, pada pandangan mata saya, design ni ada warna grey, warna putih dan warna merah. So dalam kepala kita akan set 3 blok. ok, setiap warna kita kena buat satu blok. ok, warna grey satu blok, warna putih satu blok dan warna merah satu blok. Cara ni kita tak buat overlap. ok, kalau nak buat overlap, kita buat satu step. Kita boleh pilih warna putih ni, kita letak setiap warna ni, kita akan basekan ianya jadi warna putih. ok, so pada pandangan saya tak buat warna overlap. Kita akan terus pergi ke warna yang ada pada design ni. ok, first kita akan pergi ke ni, terus kita akan select warna grey. Kita akan select warna grey. Lepas tu kita akan pergi ke option similar. ok, so design ni yang ada warna grey, dia akan select warna grey saja. ok, lepas tu kita akan layer via copy. ok, layer via copy. So design ni yang ada warna grey, dia akan ni lah, asing. ok, lepas tu kita akan pergi ke warna seterusnya.
warna putih. Okey, seperti yang tadi, select warna putih. Lepas tu kita pergi ke option similar. Lepas tu kita tekan layer via copy. Okey, seterusnya warna merah. Kita akan select warna merah, similar. Lepas tu layer via copy. Okey, layer via copy. So design ni akan terbentuk secara terasing. Okey, dia punya design ni terbentuk secara layer. Okey, ni warna merah. Okey, ni warna putih. Ni warna grey. Okey, lepas tu kita akan setkan setiap layer ni dengan nama warna. Okey, ni warna grey. Select warna grey. Lepas tu ni warna putih. Okey, ni warna merah. Kita akan selectkan warna merah. Okey, untuk filem kita kena buat layer ni menjadikan warna hitam. Okey, so kalau nak print dekat filem, kita matikan warna baju. Okey, first yang kita kena buat, kita double click. Lepas tu kita pergi ke color overlay, blend mode normal, opacity 1%, dan kita akan pergi ke warna hitam. Alright, so ulang benda yang sama, warna putih, color overlay, warna hitam. Merah, color overlay, warna hitam. Okey, nak pastikan dia warna hitam, dia punya ni kod 000, ataupun kita pergi ke ni 000 100%. Okey, dia akan pergi ke solid color warna hitam. Okey, lepas tu kita pergi ke ni, dia punya ni layer ready untuk print filem. Okey, seterusnya kita akan pergi ke marking. Okey, cara untuk pasang marking ni, kita pilih group, background, kita akan pilih centerkan design. Lepas tu ini cara saya untuk dapatkan center. Okey, ini center. Okey, cara untuk setting marking, custom shape, dia punya shape dah ada dalam Photoshop ni. Kita pilih warna shape ni. Okey, ni warna hitam. Alright, ready untuk create dia punya shape registration. Okay, settle.
Lepas tu kita akan duplicate dia punya layer. Untuk dapatkan yang kat bawah, kita kena klik shift. Lepas tu kita drag dia punya maki ni ke bawah. Okay, untuk settlekan. Alright. So kalau nak print, dia punya ni filem, kita boleh set setiap filem ni dia ada nama. Okay, contohnya macam ni, 12 area 12 warna hitam, grey, kita namakan grey. Kita akan duplicate, terus pergi ke putih. So kita edit balik putih. Kita duplicate lagi untuk warna merah. Merah. Okay. So nak dapatkan dia punya layer sekali. Okay, so kita nak satukan ni, dia punya layer menjadi satu. So kita pilih ni. Lepas tu kita akan kita klik Ctrl E. Nampak? Dia akan ni merge. Okay, so kita akan drag teks warna merah ke bawah. Lepas tu kita select dia punya design dan teks warna merah. Kita akan tekan Ctrl E untuk merge. So dia akan ni merge. Nampak warna merah. So dan warna putih. Warna putih sama Ctrl E. So warna putih. Alright. Ctrl E. So design ni ready untuk di print. Filem. Okay, cara untuk print filem. Layer yang registration mark, kita kena sentiasa hidupkan registration mark untuk print filem. Okay, cara untuk print filem, kita hidupkan dia punya layer registration mark. Lepas tu yang lain kita tutup. Contohnya untuk kita nak print warna
kita nak print layer yang film warna hitam, warna grey. Silap. Okey, warna grey. Kita nak print film warna grey. So registration mark sentiasa on. Okey. Lepas tu kita akan pergi ke file, print. Ni kita pilih lah kita punya printer, Epson, print setting, kita pilih A3. Biasanya untuk dapatkan kualiti yang cantik, saya akan pilih dia punya glossy. Lepas tu height. So print film macam biasa, kita klik sini je. Okay. Selepas buat print film grey, kita dah siap print film warna grey. Kita akan tutup warna grey, lepas tu kita hidupkan warna putih. So registration mark ni sentiasa on, kita jangan teralih untuk dapatkan dia punya dia punya ketepatan registration dengan design. Okay. So ulang benda yang sama. Kalau nak dia punya shortcut, kita pergi ke Ctrl P untuk print. Print setting macam tadi. Okay. So kita print je. Lepas dah siap warna putih, kita akan select ke warna merah. So macam tadi, terus pergi ke Ctrl P. Okay. Ulang benda yang sama. Okay, itu sahaja untuk video kali ini. So kepada sesiapa yang belum subscribe channel ni, dipersilakan subscribe dan tekan butang loceng untuk dapatkan notifikasi video seterusnya. So video ni mempunyai dua part. First part ni saya buat pengasingan warna. Okay, second part saya nak buat cara buat blok, dan seterusnya cara print. Cara print design lain lah. Design yang ada, saya nak kongsikan macam mana nak create blok design solid color atau spot color dengan mudah. Okay. So jumpa lagi untuk video akan datang. See you soon kan. Assalamualaikum. Bye.